Assalamualaikum. Ini aku nak buat gacha aku ni. Boleh pakai macam aku akan buat dia. Okey dah. Aku nak buat gacha aku ni ada pakai hijab. So mula-mula aku tengok tutorial ni dekat YouTube. Ada satu YouTuber gacha. Ada gacha YouTuber, dia ada tunjuk macam mana nak buat karakter aku ni boleh pakai macam tudung ni. Aku pakai rambut yang ni. Ini tak banyak. Ini tak banyak. Front hair. Ini apa ni? Kutipnya aku tak tahu. Aku tak ada apa. Ni cari tu. Cari tu. Yang macam bentuk tudung. Oh ni bukan. This not. Ni. Ni. Tapi aku nak buat warna. Tu pakai baju. Baju ni sangat sesuai. Baju Muslim. Tapi aku tak tahu baju warna apa. Aku paling suka biru. Nanti bukan biru dia. Ni baru biru. Ini memang dah buat aku buat labuh lah. Dia buat labuh. Kasut dia warna. Kasut dia pun kena ada warna-warna. Tapi tak tahu kasut warna apa. Kasut warna hijau. Ini memang dah sesuai warna hitam. Sangat sesuai. Lepas itu, kita nak pakai glove pun boleh. Kalau tu macam handshake lah. Lagi. Muka. Mata dia warna hitam. Sebab mata aku asli warna hitam. Mata dia boleh tukar-tukar jadi macam ni. Macam ni. Ni. Nampak? Oh, lepas tu aku nak tu. Stop. Kita nak tutup dia punya leher. Tak suruh. Thank you.
Okay, rambut. Kenapa? Kena keluarkan iklan. Aku tak faham macam mana aku buat. Aku kena pergi rambut yang tak banyak. Ini tak banyak. Aku dah jumpa rambut. Rambut pula. Ataupun aku tak payah bagi rambut. Maksudnya botak je. Botak tak ada rambut. Bah, jilbab emang tak ada rambut. Jilbab tak boleh nampak rambut. Thank you.
Kepala botak. Udah tu je. Syekh aku apa? Single. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alayhim Ghairil Maghdubi Alayhim Waladdallin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil qannas,
Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aqna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahad, wa mru'atuhu hammalatal khatab, fi jidiha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'bidun ma abadtum wa la antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka kalkawthar. Fasalli rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din, fadzalika alladhi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawallul lil musallin, alladhinahum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'un wa lam wa yamna'un nal ma'un. Assalamualaikum. Mari mendengarkan surah-surah Mukaddam yang Jihah reti baca sejak budak-budak lagi. Kulit. Oh, kulit aku cerah. Enjoy free shipping with the Hari Hari Wind Sale. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Quraysh, ilafihim rihlatash shita,
الْفُلْكِ وَالصَّيْدِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ وَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Jumpa lagi semua. Bye-bye.